Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyyu ba'dahu amma ba'du. Sidang para hadirin hadirat sekalian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. InsyaAllah pada minggu ini kita akan sambung kepada keutamaan tasbih dalam sunnah. Jadi minggu lepas kita sudah bahaskan tentang dalil daripada Al-Quran Al-Karim. Hari ini ataupun minggu ini kita akan masuk kepada keutamaan tasbih, iaitu kalimat subhanallah dan sekitarnya itu dalam dalil sunnah ataupun hadis Rasulullah SAW. Jadi sambung kepada penulisan daripada kitab Fiqh Doa dan Zikir. Penulisnya adalah Syekh Abdul Razak bin Abdul Muhsin Al-Badar. Masuk pada bab ke-38. Pada bahasan terdahulu telah diulas penjelasan tentang keutamaan tasbih serta keagungan pahalanya, dan bahawa ia termasuk zikir yang paling utama di antara zikir-zikir dari Rasulullah SAW, dan termasuk yang paling bermanfaat di antara ibadah-ibadah yang disyariatkan, serta termasuk yang paling agung di antara ketaatan-ketaatan yang dicintai Allah di antara hamba-hambanya. Jadi aku telah memaparkan sejumlah nas-nas ataupun dalil Al-Quran yang menunjukkan tentang hal itu. Jadi maka merupakan perkara yang cukup serasi bila kita berhenti sejenak untuk kita mencermati sebahagian daripada nas ataupun dalil nabawi, iaitu hadis yang disebutkan tentang keutamaan tasbih, iaitu kalimat subhanallah, dan yang menunjukkan kebesaran urusannya dan ketinggian kedudukan kalimat tasbih. Kerana as-sunnah ataupun hadis syarat dengan dalil-dalil yang menunjukkan keagungan urusan tasbih, kemuliaan kedudukannya dan besarnya pahala bagi ahlinya, serta penjelasan apa yang disiapkan Allah Subhanahu wa Ta'ala bagi mereka berupa pahala-pahala mulia, keutamaan-keutamaan agung maupun pemberian-pemberian sangat besar. Jadi nas-nas ataupun dalil yang menunjukkan hal itu telah mencakup segi-segi yang sangat banyak. Jadi di antaranya Nabi SAW telah mengkhabarkan bahawa tasbih adalah perkataan paling mulia dan paling dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan telah berlalu bersama kita sabda Nabi Muhammad SAW, ahabbul kalama ilallahi arba', subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar. Jadi perkataan yang paling dicintai Allah itu ada 4. Yang pertama adalah subhanallah, kemudian walhamdulillah, kemudian wala ilaha illallah, kemudian wallahu akbar. Jadi Syekh ini sambung dengan mencantumkan dalam Sahih Muslim dari hadis Abu Dzar. Sesungguhnya Rasulullah SAW ketika ditanya perkataan apakah yang paling utama, jadi Rasulullah menjawab, mastafallahu li malaikatihi aw li ibadihi subhanallahi wa bihamdi. Apa yang dipilihkan oleh Allah kepada para malaikatnya ataupun hamba-hambanya, iaitu subhanallah wa bihamdihi. Jadi dalam lafaz yang lain, hadis ini bahawa Abu Dzar berkata, Rasulullah SAW bersabda, Tidakkah aku beritahukan kepadamu tentang perkataan yang paling dicintai oleh Allah? Jadi aku berkata, wahai Rasulullah, beritahukan kepadaku tentang perkataan yang paling dicintai oleh Allah. Jadi Rasulullah menjawab, Inna ahabbal kalami ilallahi subhanallahi wa bihamdi. Sesungguhnya perkataan yang paling dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala itu adalah subhanallah wa bihamdi. Maka perkara ini menunjukkan keagungan kedudukan kalimat subhanallah itu tersendiri di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di antara keutamaan-keutamaan tasbih adalah apa yang dikhabarkan Nabi SAW, bahawa barang siapa yang mengucapkan subhanallahi wa bihamdihi pada satu hari itu sebanyak 100 kali,
subhanallahi wa bihamdihi sebanyak 100 kali sehari, maka akan digugurkan darinya dosa-dosanya meskipun banyak hitungan dosa-dosanya. Jadi menunjukkan bahawa kalimat subhanallah ini sangat agung dan sangat dicintai oleh Allah, sehinggakan orang yang benar-benar mengucapkan maha suci Allah ini, Allah akan gugurkan dosa-dosanya walaupun bertimbun banyaknya. Sementara dalam as-sahih dari hadis Abu Hurairah radhiyallahu anhu, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man qala subhanallahi wa bihamdihi fi yawmin mi'ata marrah huttat khatayahu wa in kanat mithla zabadil bahr." Barang siapa mengucapkan subhanallahi wa bihamdihi pada satu hari sebanyak 100 kali, digugurkan kesalahan-kesalahannya meskipun sebanyak buih di lautan. Jadi dinukil pula daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, barang siapa yang mengucapkan kalimat subhanallahi wa bihamdihi di pagi hari 100 kali dan di petang hari 100 kali, maksudnya dalam satu hari itu sebanyak 200 kali. Pagi 100 kali, petang 100 kali. Nescaya tidak ada seorang datang pada hari kiamat membawa yang lebih utama dari apa yang dia bawa, kecuali yang mengucapkan seperti itu dan menambahkan atasnya. Jadi nanti Allah perhitungkan orang yang selalu berzikir dengan kalimat subhanallah di pagi hari sebanyak 100 kali dan petang hari sebanyak 100 kali, maka akan yang dibawanya pada hari akhirat kelak ni adalah pahala yang sangat berat. Ya. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man qala hina yusbihu wa hina yumsi subhanallahi wa bihamdihi mi'ata marrah lam ya'ti ahadun yawmal qiyamati bi afdala mimma jaa'a bihi illa ahadun qala mithla ma qala aw zada alaihi." Barang siapa mengucapkan di pagi hari dan petang hari subhanallahi wa bihamdihi sebanyak 100 kali, maka tidak ada seorang pun datang pada hari kiamat membawa yang lebih utama dari apa yang dia bawa. Jadi orang yang membawa kalimat subhanallah ini sebenarnya lebih utama daripada apa yang orang lain bawa, kecuali seseorang mengucapkan seperti yang dia ucapkan lalu menambahkan atasnya. Jadi disebutkan pula dari Nabi SAW bahawa barang siapa mengucapkan hal itu, iaitu kalimat subhanallah ini, satu hari sebanyak 100 kali, nescaya dituliskan untuknya 100 kebaikan dan digugurkan darinya 100 kesalahan. Jadi satu kebaikan dilipat menjadi 10 kali. Jadi kalau dihitungkan satu kebaikan itu 10 kali dikalikan 100 lagi jadi sangat berat dan banyak pahalanya. Jadi Imam Muslim meriwayatkan dalam sahihnya dari Sa'ad bin Abi Waqqas radhiyallahu anhu, dia berkata, kami berada di sisi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lalu baginda bersabda, ayajizu ahadukum an yaksiba kulla yawmin alf hasanah. Apakah salah seorang kamu tidak berdaya mengusahakan setiap hari 1000 kebaikan? Maka beliau ditanya oleh seorang yang duduk bersamanya, bagaimana salah seorang kami mengusahakan 100 kebaikan? Maka Rasulullah bersabda, yusabbihu mi'ata tasbihatan fayuktabu lahu 1000 hasanatin aw yuhattu anhu 1000 khati'atin. Jadi bertasbih 100 kali tasbih, nescaya dituliskan untuknya 100 kebaikan dan digugurkan darinya 100 kesalahan. Jadi di antara keterangan tentang tasbih adalah berita dari Nabi SAW tentang beratnya itu tasbih dalam timbangan di hari kebangkitan nanti. Meski ia sangat ringan ketika diucapkan dan sangat mudah diamalkan ketika di dunia. Dalam As-Sahihaini dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, dia berkata, Rasulullah SAW bersabda, kalimatani habibatani ila rahman, خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان
subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahil azim. Dua kalimat yang sangat disukai oleh Maha Ar-Rahman, iaitu Allah, ringan sangat di lisan namun berat dalam timbangan di akhirat nanti. Kalimatnya adalah subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahil azim. Jadi sabda baginda sallallahu alaihi wasallam dalam hadis, dua kalimat adalah kalimat penjelas yang didahulukan dan dasar kalimatnya adalah subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahil azim. Jadi sebahagian ahli ilmu juga berkata, rahsia didahulukannya kalimat penjelas adalah membangkitkan kerinduan bagi pendengar kepada dasar pembicaraan. Dan setiap kali kalimat penjelas lebih panjang, maka sangat baik bila didahulukan. Jadi menunjukkan bahawa Rasulullah ini menarik perhatian orang-orang terdahulu supaya mereka semangat untuk melakukan kebaikan, hatta dengan melakukan zikir dengan kalimat subhanallahi wa bihamdihi. Jadi sementara itu, dua kalimat yang dimaksudkan di sini, iaitu subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahil azim, keduanya dicintai Ar-Rahman, ringan bagi lisan, berat dalam timbangan di akhirat. Kemudian dikhususkannya penyebutan lafaz Ar-Rahman di tempat ini kerana maksud dari hadis ini adalah penjelasan tentang keluasan rahmat Allah, iaitu kasih sayang Allah di atas hamba-Nya, di mana Allah membalas amalan sedikit dengan pahala yang sangat melimpah dan ganjaran yang sangat besar. Alangkah mudahnya mengucapkan kedua kalimat ini di lisan. Sangat mudah. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahil azim. Dan alangkah besar ganjaran dan pahalanya di sisi yang maha mulia lagi maha pengasih. Lalu kedua kalimat telah disifati dalam hadis dengan sifat ringan dan berat. Ringan bagi lisan dan berat dalam timbangan di akhirat. Untuk menjelaskan sedikitnya amalan dan banyaknya pahala. Jadi menunjukkan bahawa Rasulullah ini sangat menggalakkan seseorang mukmin itu selalu dalam kebaikan, hatta dalam ucapan-ucapan dalam hatinya ataupun pada lisannya. Jadi alangkah luasnya karunia pembalasan yang Allah berikan dan alangkah besar pemberian Allah kepada kita semua. Jadi di antara keutamaan-keutamaan kalimat yang agung ini adalah apa yang diriwayatkan oleh At-Tirmizi, Ibn Hibban, Al-Hakim dan selain daripada mereka melalui Abu Zubair dari Jabir radhiyallahu anhu dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, baginda bersabda, "Man qala subhanallahil azim wa bihamdihi ghurisat lahu nakhlatun fil jannah." Subhanallahil azim wa bihamdihi, barang siapa mengucapkan subhanallahil azim wa bihamdihi, ditanam untuknya di akhirat nanti pohon kurma di syurga. Jadi hadis ini memiliki dua pendukung, iaitu yang pertama dari hadis Abdullah bin Amr bin Al-As radhiyallahu anhu dengan sanad yang mauquf yang diriwayatkan oleh Ibnu Abi Syaibah dalam musannafnya. Kedua dari hadis Muaz bin Sahal dinisbahkan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, diriwayatkan oleh Al-Imam Ahmad dalam musannafnya. Di antara keutamaan kalimat subhanallah ini apa yang diriwayatkan oleh At-Tabari dan Al-Hakim dari hadis Nafi' bin Jubair bin Mut'im dari bapaknya, dia berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man qala subhanallahi wa bihamdihi, subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik." Faqalaha fi majlisi dhikrin kanat kattabi'i yatba'u alaihi, wa man qalaha fi majlisi laghwin kanat kaffaratan lahu. Barang siapa mengucapkan subhanallahi wa bihamdihi, subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, yang membawa maksud Maha suci Allah dan dengan memujinya aku bersaksi bahawa tidak ada yang berhak disembah melainkan yang berhak adalah Allah. Aku memohon ampunan kepadamu dan bertaubat kepadamu. Ini maksudnya. Jadi, kalau barang siapa yang mengucapkan kalimat ini dalam majlis zikir, maka Allah akan mencopnya yang dicapkan kepadanya
Sesuai, maknanya Allah sudah copkan bahawa ini adalah ahlu zikir, dan siapa yang mengatakannya dalam majlis yang penuh kesia-siaan, maka ia menjadi kafarah bagi dirinya. Jadi Al-Hakim berkata ini adalah hadis yang sahih sesuai syarat Muslim, namun keduanya tidak meriwayatkannya. Jadi diriwayatkan oleh At-Tirmidzi, Ibnu Hibban, Al-Hakim dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, dari Nabi SAW, baginda bersabda, "Man jalasa fi majlisin fakathura fihi laghatuhu faqala qabla an yaquma min majlisihi dhalika subhanakallahumma rabbana wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik illa ghufira lahu ma kana fi majlisihi dhalik." Barang siapa duduk di satu majlis dan sangat banyak padanya perkataan yang tidak bermanfaat, lalu dia mengucapkan sebelum dia bangun daripada majlis tadi, subhanakallahumma rabbana wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik, yang membawa maksud, maha suci engkau ya Allah, wahai Tuhan kami, dan dengan memujimu aku bersaksi tidak ada yang berhak disembah kecuali engkau. Aku mohon ampunan kepadamu dan aku bertaubat kepadamu, melainkan pasti Allah mengampuni untuknya apa yang terjadi pada majlis itu. Jadi inilah sejumlah hadis yang disebutkan tentang tasbih dan menunjukkan keagungan, keutamaan dan pahalanya di sisi Allah. Pada sebahagian besar hadis-hadis ini nampak tasbih ini digandingkan dengan alhamdulillah. Hal ini kerana tasbih adalah pensucian bagi Allah Azza wa Jalla dari kekurangan-kekurangan dan sifat yang cela. Sedangkan tahmid iaitu pujian alhamdulillah, di dalamnya terdapat penempatan pujian seluruhnya bagi Allah Azza wa Jalla. Sementara penetapan lebih sempurna daripada penafian. Oleh kerana itu, tasbih tidak disebutkan secara tersendiri. Akan tetapi, tasbih itu disebutkan bergandengan, maknanya bersama, dengan apa yang menunjukkan penetapan kesempurnaan, terkadang digandingkan dengan kalimat alhamdulillah. Jadi, subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta, ataupun disebutkan dekat sini, subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, dengan kalimat alhamdulillah. Jadi kadang pula digandingkan dengan salah satu nama di antara nama-nama yang menunjukkan kebesaran dan keagungan, seperti lafaz subhanallahil azim dan perkataan subhana rabbiyal a'la, serta yang seperti itu. Jadi pensucian kepada sifat yang cela kepada Allah tidak dah dianggap pujian kecuali jika mencakup makna penetapan. Oleh kerana itu, ketika Allah Subhanahu wa Ta'ala mensucikan dirinya dari apa yang disifatkan oleh musuh-musuh para rasul, yang menetapkan bagi Allah sifat-sifat kesempurnaan dan ciri-ciri keagungan menurut yang layak baginya, seperti dalam firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, Maha suci Rabbmu pemilik kemuliaan dari apa yang mereka sifatkan. Jadi ada golongan yang mensifatkan bahawa Allah tu punya anak, jadi subhanakallahumma, maknanya Allah tu tidak memiliki sifat seperti itu. Maha suci, maknanya Allah tu suci, tidak memiliki seperti apa yang mereka sangkakan. Kemudian dalam firman Allah yang membawa maksud dalam surah As-Saffat ayat 180 hingga 182 yang pernah kita bahas minggu lalu, Maha suci Rabbmu pemilik kemuliaan dari apa yang mereka sifatkan. Maknanya orang-orang tidak beriman kepada ilmu Al-Quran dan juga hadis. Jadi dalam sejarah bagi para utusan, segala puji bagi Allah pemilik semesta alam. Jadi pada ayat ini juga terdapat pujian Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bagi dirinya, Allah telah mensucikan dirinya sendiri. Hal ini kerana pujian terdapat padanya penetapan kesempurnaan sifat-sifat. Jadi memang yang layak dipuji itu adalah Allah, kerana Allah itu suci daripada sifat tercela dan kurang. Sedangkan kalimat tasbih terdapat padanya pensucian Allah dari sifat yang kurang dan aib.
Maka dikumpulkan pada ayat ini antara pensucian dari aib-aib melalui tasbih dan penetapan kesempurnaan melalui hamdu, iaitu pujian. Jadi makna ini sangat banyak disebutkan dalam Al-Quran dan hadis. Jadi tasbih dan hamdu adalah dua pokok yang agung dan asas yang kokoh. Di atas keduanya ada jalan hak ataupun manhaj yang benar, manhaj yang hak tentang tauhid, asma dan juga sifat. Jadi pengesaan tentang nama-nama Allah, Asmaul Husna, dan juga sifatullah. Jadi hanya pada Allah semata taufik kepada kita. Jadi begitulah perbincangan dalam keagungan tasbih daripada nas-nas hadis, sambungan kepada minggu lalu di mana tasbih itu dibincangkan daripada sudut nas-nas ataupun dalil Al-Quran. Semoga bermanfaat. Pembahasan kali ini, insya-Allah kita akan ketemu lagi tentang tasbih untuk semua makhluk untuk Allah minggu hadapan. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.